Majlis Autism Kebangsaan ditubuh menjelang akhir tahun ini bertujuan untuk menyelaraskan pendidikan, rawatan dan penjagaan bagi individu di bawah spektrum autism. Menteri Kesihatan Khadijah Jamaluddin berkata majlis itu membabitkan gabungan beberapa kementerian lain, agensi bukan kerajaan dan ibu bapa. Yang melibatkan pelbagai kementerian dan juga pemegang-pemegang taruh yang lain yang boleh membangunkan beberapa intervensi yang bersepadu, yang menyeluruh berkaitan dengan intervention yang evidence-based, latihan untuk ibu bapa dan juga perkara-perkara seperti National Autism Registry dan juga platform maklumat yang berkenaan dengan segala perkara yang ada kaitan dengan autism, bukan hanya untuk kanak-kanak tetapi sampailah mereka menjadi dewasa. Majlis ini juga akan melihat bukan hanya kepada sokongan yang kita beri kepada ibu bapa dan individu autism di peringkat kanak-kanak dan remaja, tetapi juga intervensi dan sokongan yang kita dapat beri kepada mereka apabila mereka menjadi dewasa dan ingin menyumbang kepada pembangunan negara. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis penutup bengkel transformasi strategi dan memperkasa penjagaan autism di ibu negara. Cadangan itu dibawa ke kabinet dan berharap menjadi pemangkin kepada intervensi bersepadu berasaskan bukti bagi menyokong dan memberi perkhidmatan yang lebih baik kepada individu dalam spektrum autism.